Selamat sejahtera. Kami dari kumpulan satu dan tajuk dokumentari kami adalah Peranan Rukun Negara dalam membentuk jati diri bangsa negara kita. Rukun Negara diistiharkan dengan rasminya oleh Yang di-Pertuan Agong pada 31 Ogos 1970. Rukun Negara diperkenalkan sebagai pengikat dan pembina perasaan dan semangat cintakan negara dalam kalangan rakyat rukun negara mengandungi prinsip-prinsip yang menjadi panduan untuk semua tindakan negara dalam membina satu masyarakat yang bersatu, demokrasi, adil, liberal dan progresif. Prinsip-prinsip rukun negara adalah kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada Raja dan Negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang dan kesopanan dan kesusilaan. Rukun Negara merupakan pembina kepada se sebuah masyarakat yang kuat dari segi jati diri. Kepercayaan kepada Tuhan. Okey, sekarang kita akan teruskan kepada prinsip yang pertama iaitu kepercayaan kepada Tuhan. Okey, prinsip ini adalah pegangan dan payatan agama yang kukuh mampu membentuk kepribadian individu, masyarakat dan negara. Prinsip ini juga berperanan sebagai benteng ampuh yang mengelakkan seseorang daripada yang terlibat dalam jenayah dan kejahatan. Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan Islam sebagai agama rasmi persekutuan namun agama lain masih boleh diamalkan. Prinsip rukun negara ini menanam rasa hormat terhadap kepelbagaian agama di mana setiap kepercayaan layak dihormati. Dalam masyarakat masyumuk, nilai ini membentuk bangsa yang beradab, betul ansur dan tidak memandang rendah pegangan orang lain. Di sinilah jati diri Malaysia bermula rasa hormat dan sebagai rakyat bersama. Ah, uh, uh, saya kasi. saya di daripada Universiti Putra Malaysia uh, Sultan. Saya nak tanya cik berapa soalan boleh? Boleh. Okey. Uh, soalan dia ni, pada pendapat Encik, adakah cik rasa mengamalkan prinsip percayaan kepada Tuhan ni dapat membantu masyarakat di Malaysia untuk hidup dengan aman dan harmoni? So macam ni je Dia boleh bagi pendapat saya Jika kita amalkan prinsip Jangan kelihatan ni Kita dapat Mengelakkan pelan-pelan Di di Malaysia Selain itu Kita amalkan prinsip Jangan kelihatan ni Kita belajar Hormat mati orang tua Contohnya Menolong orang tua Dekat jalan Menolong orang tua Angkat barang berat Itu asal dia Pendapat saya Dan prinsip Jangan kelihatan Terima kasih cik ya Kesetiaan kepada Raja dan negara Baiklah, saya akan terangkan prinsip kedua iaitu kesetiaan kepada raja dan negara di Malaysia yang di agung Agong merupakan ketua negara bersama barisan raja-raja Melayu di peringkat negeri yang merupakan lambang perpaduan kepada rakyat Setiap warga Malaysia perlu menumpahkan sepenuh, sepenuhnya tak setia terhadap pemerintahan baginda Sistem demokrasi berparlimen yang diamalkan di Malaysia merujuk pada satu sistem pemerintahan negara oleh rakyat dan dinaungi oleh seorang raja berperlembagaan. Kesetiaan kepada raja dan negara bukan sekadar upacara atau konsorkan, tetapi ia merupakan komitmen rakyat untuk mempertahankan keamanan dan keharmonian Prinsip ini juga menyatukan rakyat di bawah satu identiti nasional iaitu identiti yang tidak melihat agama atau bangsa tetapi melihat kita semua sebagai warga negara Malaysia. Itu sahaja. Okay, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Okay, uh, saya uh, Muhammad Luqman, pelajar daripada Univers Universiti Putra Malaysia. Okay, boleh Abang introduce diri Abang? Uh, nama saya Amin Zafar, boleh panggil Zaf. Okay. Saya ada satu soalan tentang Tugu Negara. adakah abang rasa Tugu Negara ni mencerminkan nilai-nilai rukun negara kita? Batu boleh berikan penjelasan tentang itu. Um, bagi saya, dia mencerminkan nilai-nilai rukun negara sebab um, dia orang lebih pada askar yang um, dia, dia orang nak dia orang lebih pada pengembangan negara untuk sekarang untuk dia tanda cinta pada negara Okey. Okey itu saja. Okey okay, terima kasih bang. Okey terima, terima, ya. okay, terima, terima kasih. ya. Keluhuran perlembagaan. Okey saya akan terangkan tentang keluhuran perlembagaan. Iaitu perlembagaan persekutuan merupakan sumber rujukan utama dan dokumen perundangan tertinggi bagi negara Malaysia. Dokumen ini berfungsi melindungi hak dan keistimewaan setiap warga negara serta memandu tatbik urus di peringkat persekutuan dan negeri Perlembagaan yang digubal dan dipersetujui oleh setiap kaum di Malaysia ini perlu dihormati dan dipertahankan Melalui prinsip ini, jati diri bangsa dibentuk melalui kefahaman bahawa kebebasan, hak dan tanggungjawab adalah milik semua Kedaulatan Undang-Undang Okey kita teruskan lagi dengan uh, prinsip keempat iaitu prinsip kedaulatan undang-undang Undang-undang uh, berperanan membina bangsa yang bertamadun dan berdisiplin Setiap rakyat berhak menerima layanan secara adil hadapan undang-undang uh, Prinsip kedaulatan undang-undang ini perlu dipertahankan dan diperakui oleh semua pihak ataupun semua masyarakat Uh, tiada pihak yang mempunyai imuniti ataupun kekebalan daripada penguatkuasaan undang-undang ini -undang di Malaysia sebarang, penye, sebarang penyelewengan dan penyalahgunaan undang-undang berpotensi untuk mencetus kekacauan dan ketidakharmonian dalam masyarakat atau dalam Malaysia inilah kedaulatan undang-undang ini dijamin menerusi institusi kehakiman yang bebas dan berwibawa Apabila undang-undang dihormati, negara negara akan stabil dan nilai disiplin terbentuk dalam diri kita. Inilah ciri utama jati inilah ciri utama jati diri bangsa yang matang. Uh, inilah ciri utama jati diri bangsa yang matang. Uh, itu saja daripada saya. Kesopanan dan kesusilaan. Seterusnya ialah kesopanan dan kesusilaan Prinsip kesopanan dan kesusilaan ini seharusnya Mampu membina masyarakat yang mempunyai Ahlak, etika, berintegriti, bertimbang rasa dan bertolak ansur Asas kesopanan dan kesusilaan ini Penting bagi mewujudkan hubungan yang mempunyai rasa hormat Menghormati dan saling menyayangi Kini pada zaman digital banyak cabaran tentang kesopanan ini seperti contoh budaya membuli, komen negatif dan penyebaran kebencian. Di sinilah kita aa, perlu menghayati balik prinsip negara ini. Oleh itu, kesopanan dan kesusilaan ini menjadi kewajipan pada setiap individu, setiap individu demi masa depan negara. Hai, saya Martin Baron dari Universiti Putra Malaysia akan menunjukkan soalan soalan dia adalah apakah pengalaman atau pandangan peribadi anda tentang bagaimana rukun negara memupuk perpaduan di tempat kerja atau komuniti hmm, saya tidak mempunyai pengalaman peribadi tapi secara umum rukun negara memupuk perpaduan di tempat kerja atau Komiti seperti nilai hormat dan toleransi iaitu prinsip kesopanan dan kesesuaian. Terima kasih. Rukun negara bukan sekadar teks yang dibaca setiap pagi di sekolah. Ia digubal untuk membina jati diri bangsa, bangsa yang bersatu, berprinsip dan berakhlak. Apabila lima prinsip ini dihayati, Malaysia bukan hanya negara. Ia menjadi rumah dan tempat di mana setiap rakyat merasa dilindungi, dihormati dan dimiliki. Inilah jadi diri kita. Sekian sahaja dokumentari kita. Sekian terima kasih.